Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafaha wa salatan wa salamana ala ibadihi alladzi nastafa wa ba'd muslimina muslimat. Inna rahmatillah sekalian bertemu lagi kita dalam siri sejenak bersama kalamullah. Kali ini kita akan membicarakan surah yang ke-33 yaitu surah Al-Ahzab, surah puak ataupun peperangan Ahzab. Itu Surah yang diturunkan di Madinah mengandungi 73 ayat. Secara umumnya surah ini menceritakan tentang keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan, dalam keadaan susah dan dalam keadaan senang, pensyariatan hak waris, hak anak angkat, hukum zihar dan sebagainya. Begitu juga cerita tentang kedahsyatan perang Ahzab yang berlaku pada ketika itu. Dan Allah Taala menceritakan Allah Taala menyatakan kepada umat Islam, kepada orang yang beriman Wahai orang beriman, hendaklah kamu ingat akan nikmat yang aku berikan kepada kamu Iaitu tentera, iaitu angin yang kuat yang diturunkan Begitu juga dan tentera dengan yang kamu tidak dapat lihat junuh dan dalam Taruha, tentera yang kamu tidak nampak Yang mana pada ketika itu Kamu berada dalam keadaan takut yang sangat dahsyat Sehingga sampai ke, ke leher ataupun ke tengkuk Kerana sangat-sangat takut kerana melihat tentera musuh datang dari depan, dari belakang, dari kiri dan dari kanan. lalu Allah Taala menceritakan perasaan kamu ketika itu berkecamuk. Ada yang menyangka baik kepada Allah Taala, ada yang menyangka buruk. Yang baik memohon pertolongan Allah Taala dan menyangka buruk ber, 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 berputus asa daripada pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah Taala pada ketika itu menguji umat-umat umat Islam dengan ujian yang sebenarnya. Lalu berkatalah orang-orang munafik dan orang yang ada penyakit di dalam hati mereka, "Manakah janji Allah Taala kepada kami? itu hanyalah dusta semata-mata." Maka sebahagian golongan berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wahai orang-orang Yasrib." kepada Nabi dan kepada orang-orang Islam. "Wahai orang Yasrib," kamu tidak akan dapat kekal di sini la muqamalakum farjiu maka kembalilah kamu ke rumah-rumah kamu maka sebahagian daripada golongan meminta izin daripada nabi untuk bersembunyi di dalam rumah uh, untuk me, untuk bersembunyi di dalam rumah dan uh, uh, menyerang musuh dalam dari dari belakang tapi sebenarnya itu bukanlah tujuan mereka sebenarnya tetapi tujuan mereka sebenarnya adalah untuk lari daripada medan peperangan Sekalipun kalau mereka masuk ke dalam rumah mereka mereka akan tetap mati sekiranya Allah Taala mentakdirkan kepada mereka kematian dan mereka sebenarnya dalam hati bertujuan untuk lari daripada medan peperangan. Kemudian Allah Taala mengatakan kepada mereka itu dengan lisan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kullan yanfa'ukum al-firar in farartum minal maut awil qatl wa idza la tumatta'una illa tidak ada manfaat bagi kamu untuk lari daripada medan peperangan hari ini sekiranya Allah Taala sekiranya kamu lari daripada uh, takut kepada mati ataupun takut kepada dahsyatnya peperangan kerana sekiranya Allah Taala telah memerintahkan Allah Taala telah menentukan kepada kamu kematian uh, itu maka kamu akan tetap sahaja mati sama ada kamu berperang ataupun tidak berperang kekal di Madinah ataupun uh, kekal di dalam rumah ataupun di luar rumah kamu akan tetap saja mati sekiranya itu telah ditakdirkan kepada kamu. Dia mengatakan siapakah yang akan menyelamatkan kamu? Man dhal ladzi ya'simukum ya min Allah Siapakah yang akan menyelamatkan kamu daripada Allah Subhanahu Wa Taala kalau Allah Taala menginginkan keburukan bagi kamu iaitu kematian ataupun menginginkan kebaikan bagi kamu iaitu kemenangan la yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wa nasira sesungguhnya mereka itu tidak akan dapat pembela ataupun pembantu melainkan Allah Subhanahu Wa Taala saja. Ini menjadi satu ibrah kepada kita bahawa sebenarnya kita haruslah menjadikan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai tempat untuk kita kembali, maljak kita. Kalau kita dalam keadaan bundah gulana, gelisah, takut dan sebagainya, hendaklah kita kembali memohon kepada Allah Taala mengingati Allah Subhanahu Wa Taala dan ber, ber orang panggil Mengeluh dengan Allah Subhanahu Wa Taala, bercerita dengan Allah, bercakap dengan Allah, SWT, berbicara dengan Allah Subhanahu Wa Taala, menceritakan segala apa yang kita takutkan, apa yang menjadi kegusaran di hati kita. Inilah sepatutnya dijadikan kepada dijadikan uh, pedoman pada orang Islam pada hari ini, khususnya untuk menjadikan Allah sebagai tempat kembali, bukan uh, bukan pergi ke uh, bertemu dengan bomo ataupun seumpamanya untuk menyelesaikan masalah tidak. Sebaliknya kita kembali kepada Allah Ta'ala kerana Allah Ta'ala sahajalah yang akan menyelamatkan kita sama ada memberi manfaat kepada kita maupun memberi mudarat kepada kita. Itu semua adalah dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan perbuatan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka seperti yang disebutkan di sini, kamu kalau sudah ditentukan kematian bagi kamu, maka kamu tidak akan dapat lari. Ha, daripada kematian tersebut walaupun kamu bersembunyi di dalam tanah seumpamanya tetap saja kematian akan sampai kepada kamu la yasta'khiruna sa'atan wa la tidak akan cepat walaupun satu saat begitu juga tidak akan lambat walau satu saat kalau sudah ditentukan pada jam sekian waktu sekian tempat sekian maka akan tetap saja mati ha? mudah-mudahan ini menjadi satu iktibar kepada kita wabillahi alhidayati waltaufik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh